Okey, kita sambung lagi untuk bahagian terakhir chapter 1 BBM chapter 0013 Engineering Mathematics Basic Algebra. Okay, constructing partial fraction. Okay, an algebraic fraction can be decomposed as sum of two or more simpler algebraic fraction. Okay, the simpler algebraic fraction is called a partial fraction. Maknanya di sini, pecahan algebra, okay, kita boleh pecahkan dia kepada dua ataupun lebih, okay, algebra fraction yang lebih ringkas, lebih mudah. Jadi, pecahan algebra yang ringkas ini digelar sebagai partial fraction. Okay, dia ada dua untuk algebra fraction ni ada dua, proper dengan improper. Jadi untuk permulaan ni kita tengok bahagian yang proper terlebih dahulu. Okay. Proper algebra fraction ni di mana degree of the numerator is no greater, is less than, okay, less than the degree of the denominator. Okay, proper algebraic fraction will lead to proper partial fraction. Jadi, bila kita ada proper algebraic fraction, kita akan dapat buat dia, pecahkan dia kepada proper partial fraction. Okay, there are three types of partial fraction. Okay, di mana depending, bergantung kepada factors of the denominator. Okay, yang pertama adalah denominator with single linear factors. Yang kedua, denominator with repeated linear factors. Dan yang terakhir adalah denominator with a quadratic factors. Dan yang ini kita kena tengok dulu. Adakah denominator itu can be factorized or it cannot be factorized. Here we go for the first one. Denominator with linear factors. Okay, for the fraction px over qx, where qx is a combination of two or more linear factors, the fraction can be expressed as, okay, px over, this is first linear, this is the second one, the second linear. Okay, so this one can be expressed as ax plus b plus b cx plus d. So denominator ni sama. Pecah kepada dua. Yang ini mesti dalam bentuk bracket. Okay, for example, express x plus 4 divided by x minus 2, x minus 5 in partial fractions. Here you can see they have two linear. So this one we can split to 1 and 2. Okay, a over x minus 2 plus b over x minus 5. Okay, step 2, you equalize the denominator. Samakan pembawah dia. Jadi yang a ni darab dengan a x minus 5 plus b x minus 2 x minus 2. So now the denominator dah sama. Okay, yang ini dah sama. Okay, x minus 2 x minus 5. Belah kanan pun sama, x minus 2, x minus 5. So, kita boleh padam, delete kan. So, tinggallah since the denominator for both sides are equal, take only the numerators into account. So, kita ambil yang atas sahaja. X plus 4 equal to a, x minus 5 plus b, x minus 5. Okay, and then step seterusnya. So, this one is equation 1. Then step 3, let x. Okay, kita nak jadikan salah satu ni sifar. So the first one, let x minus 5 equal to 0 and x minus 2 equal to 0 to find a and b. So first x minus 5 equal to 0, x is 5, and another one is x minus 2 is equal to 0, x is equal to 2. So substitute x equal to 5 and x equal to 2 into equation 1. So the first one we got x 5 plus 4, a 5 minus 5, b
5 minus 2. So 5 minus 5 is 0. So 5 plus 4 is 9. B 5 minus 2, 2 is 3B. So B is 3. Okay, B is 3. So the second one, X equal to 2. So 2, 2, 2. So 2 plus 4 is 6. 2 minus 5 is negative 3A. 2 minus 2 is 0. So 6 is equal to negative 3A. So A is 6 over negative 3. So A is negative 2. And the last one is just substitute the values of A and B into the equation in step 1. So this is your last answer. Okay, so we go to the next one. Denominator with repeated linear factors. Okay, for the fraction Px over Qx, where Qx is a repeated linear factors, okay, the fraction can be expressed as, okay, this one Ax plus B. Got n here. That means if n is equal to 2, so we go until here. If n is equal to 3, so another one here, another step, C over Ax plus B, bracket power of 3. Okay, for example, express x over x minus 1 square in partial fraction, so square. So that means you have a and b, a and b. X minus 1, x minus 1 plus 2, square. Okay. If this one is 3, this one will become c x minus 1, 3. Okay. But it's only 2. The next step is equalize the denominator. Then a you times with x minus 1, and b already have x minus 1 square here. So now we got the same denominator. Kita boleh padam. So tinggallah x is equal to a, x minus 1 plus b. So sama step dengan yang pertama tadi. Then step seterusnya, so this is our equation 1. Then kita boleh jadikan ini sifar. Okay, let x minus 1 is equal to 0. Therefore, x equal to 1. Then substitute x equal to 1 into equation 1. 1 is equal a. 1 minus 1 plus b. So it becomes 0. So b is 1. And how to get the a? Okay, since there are no other factors, so we let x equal to 0. Just change x to 0. So 0 equal to a. 0 minus 1 plus b. So a 0 minus 1 is negative a. Negative a is bawa ke kiri. So a is equal to b. B here is 1. So a also 1. Then you get the answer a and b. Okay, this is the last answer. Okay, now we go to the quadratic factor. Okay, for the fraction Px over Qx, where Qx is a quadratic factor, Qx must first be factorized and solved using the method used the denominator with linear factor. So kita kena tengok dulu Qx ini adakah ia boleh difactorize. Kalau dia boleh difactorize, kita akan guna konsep yang pertama tadi iaitu linear factor. Okay, cuba tengok dari sini. So Ax squared Ax plus bx plus c. So katalah ini kita boleh faktorkan. So jadi yang macam yang pertama tadi. Okay, dia jadi linear factors. So boleh pecah macam asal ax plus b over cx plus d. Okay, guna konsep yang pertama. Tetapi sekiranya Qx cannot be factorized, then kita gunalah konsep kuadratik. Jadi macam ni. This one tak boleh difaktorkan. So kita akan guna ax plus b dekat bahagian nominator. Dan yang ini kekal. Okay, kita tengok contoh. Okay, 2x plus 3 over 2x square plus 7x minus 4. So tengok di sini dulu bahagian denominator. Boleh tak difaktorkan? Okay, kalau kita tengok yang ini, ianya boleh difaktorkan menjadi 2x tolak 1
X tambah 4. So, kalau boleh difaktorkan, maknanya kita guna konsep yang pertama iaitu linear. So, linear just guna A and B. Okay. Dan guna kaedah yang pertama tadi, di mana kita samakan pembawah dia. Okay. Kita samakan pembawah ni. Okay, ini darab dengan X kuasa tambah 4. Ini darab dengan 2X tolak 1. Macam biasa, bawahnya sama. Kita padam. Okay. Dan kita dapat tinggalkan 2X tambah 3 sama dengan A. X tambah 4 plus B. 2X minus 1. So, dapat ini sebagai equation 1. Okay. Jadi di sini konsep sama juga. Jadikan ini sifar. Jadikan ini sifar. So yang pertama X tambah 4 sama dengan sifar. So dia akan jadi X sama dengan negatif 4. Gantikan X sama dengan negatif 4 dalam persamaan pertama. So negatif 4, negatif 4, negatif 4. Selesaikan yang ini. Dan kita akan dapat B adalah 5/9. Okay, pecahan. Yang kedua, 2X tolak 1 sama dengan sifar. X adalah 1/2. Okay. 2X sama dengan 1. X adalah 1/2. So, gantikan X 1/2 dalam semua X tadi. Dan bila kita selesaikan ini, kita akan dapat 4 sama dengan 9/2. Maknanya A adalah, berharap silang 8/9. So, gantikan nilai A 8/9 dan B 5/9 dalam persamaan yang permulaan tadi. So, 8/9, 5/9. Okay, ini adalah jawapan terakhir. So, ini menggunakan linear factors. Okay, seterusnya untuk soalan di mana pembawah ini kita tak dapat faktorkan. Okay, kalau tengok ni kita tak dapat faktorkan X squared plus 1 ni tak boleh faktor dah. So inilah jawapan. Tetapi dia bergabung dengan satu nilai linear. Okay, kalau macam ni dia akan jadi yang X ini akan jadi A over X plus. Ini X kuasa 2 tambah 1 ni tak boleh difaktorkan. So atasnya akan jadi BX plus C. Okay, BX plus C. Jadi sama juga kaedah yang sama dengan tadi. So kita cuma samakan pembawah dia. Jadi A over X ni darab dengan X square plus 1. BX plus ini darab dengan nilai X. So kita akan dapat pembawah yang sama. Pembawah yang sama kita boleh delete. Tinggallah X tolak 1 sama dengan A X kuasa 2 tambah 1 tambah BX plus C X. Jadi ini adalah equation 1. Okay, dengan ini, ini tak boleh nak buat gantikan jadi 1. Jadi kosong. Sebab kalau kita buat X kuasa 2 tambah 1 jadi kosong. Tengok X kuasa 2 negatif. Tak boleh selesaikan. Kita tak dapat cari punca kuasa negatif 1. So ini kita tak boleh gunakan. Jadi kita kena kembangkan. Kita kembangkan persamaan ini. Kita kembangkan. So dia akan jadi X tolak 1 sama dengan AX kuasa 2 tambah A tambah BX kuasa 2 tambah CX. So ini adalah persamaan dia. Jadi macam mana kita nak cari nilai A, B and C? Kita compare. Kita bandingkan the same coefficient for both sides. Okay, kita bandingkan. Dan di sini kita tak nampak pun X kuasa 2. Okay, kita tak ada X kuasa 2. Jadi anggaplah di sini kita ada sifar X kuasa 2 tambah X tolak 1. Jadi yang ini kita kumpulkan. Kita kumpulkan ini. Okay, menjadi. Saya tambah sikit sini. Dia akan jadi AX kuasa 2 tambah BX kuasa 2 tambah CX tambah A. Dan tengok AX ni sama. So kita faktorkan A plus B. Okay, maksudnya di sini tadi ada A plus B X kuasa 2. So sini ada kosong X kuasa 2. So kita buangkan ini. Kita ambil nilai sifar sama dengan A plus B. So maknanya A adalah negatif
B ataupun B adalah negatif A. Okey. A adalah negatif B ataupun B adalah negatif A. Sama je. Okey. So, sini kita nampak. Tapi di sini kita dah dapat tadi. Okey. Untuk yang hujung ni, negatif 1 sama dengan A. So, A adalah negatif 1. So, kita ganti dekat sini. A ni negatif 1. Dapatlah B sama dengan 1. Dan si X pula kita guna sini. 1 sama dengan si X1. So, C adalah 1. So, dapatlah A, B and C. Gantikan dalam ni. Sebab A negatif 1. So, letak tanda negatif dekat depan ni. Okay. Negatif 1 per X tambah B 1 tambah C 1. So, ini adalah kaedah quadratic factors. Okey. Okay. So, ini adalah tiga-tiga kaedah di mana kita guna kaedah linear, repeated linear dan juga quadratic factors. Okay, seterusnya kita masuk kepada bahagian improper. Okay, improper algebraic fraction. Tadi proper, now is improper algebraic fraction. Okay, improper algebraic fraction ni are fraction where the degree tengok, degree of the numerator is larger or equal. Okay, larger or equal to the degree of the denominator. Contohnya, tengok di sini. X kuasa 2 tambah 1, X kuasa 2 tambah 4. So, sini sama. Yang ini pula, X kuasa 2 tambah 4, X tolak 3 bahagi dengan X tolak 1. Sini 2, sini 1. So, ini sama dan ini lebih besar. So, dua-dua ini adalah improper algebraic fraction. Improper. Jadi, okay, this type of fraction, jadi bila dia improper ni, kita kena jadikan dia proper. Okay, this type of fraction, dia need to undergo a process kita gelar sebagai long division untuk menjadikan dia sebagai proper algebraic fraction. Okay, this will result in a combination of polynomial. So, dia akan wujudlah polynomial dan juga proper algebraic fraction. Jadi, pada proper inilah seterusnya kita akan jadikan bentuk partial fraction. So, ini yang kita nak dapatkan. Okay, proper algebraic untuk mendapatkan partial fraction. Okay, kita tengok contoh. Okay, if there are any missing terms in either the numerator or denominator, just include the missing term with a coefficient of 0. Okay, contoh di sini. Untuk mudahkan kita buat long division, sekiranya kita ada X kuasa 2 ni, dia tak ada X. Kita tambahkan nilai sifar. Okay, maksudnya macam ni. Katalah kita ada X kuasa 3 tolak 1. Okay, kita nampak di sini dia tak ada. Kita kena buat macam ni. X kuasa 3. Dia kena ada satu lagi. Sini X kuasa 2. X. Maknanya ada nilai C. So, C ini adalah negatif 1. So, sini negatif 1. Tapi, X ni ada. Katalah sini 3. So, jadi 3. Sini bila dia tak ada X kuasa 2 tak ada, X kuasa 1 tak ada, kita anggap sebagai kosong, sifar. Ini memudahkan kita untuk proses long division nanti. Okay, contohnya. Okay, kita ada improper algebraic fraction ni. X kuasa 4 tambah 1. Ini adalah improper sebab ini 4, bawah ni 2. Jadi kita kena lakukan satu kaedah long division untuk menjadikan dia proper. Contohnya. Jadi tengok X kuasa 4. X kuasa 3 tak ada, bagi nilai sifar. Okay. X kuasa 2 pun tak ada, bagi nilai sifar. Dan X kuasa 1 pun tak ada, bagi nilai sifar. Okay. Dan sini kekal. Sama juga. X kuasa 2, X kuasa 1 tak ada, bagi nilai sifar. Dan juga ni. Bila kita bahagikan dia, kita akan dapat X kuasa 2. Untuk dapatkan X kuasa 4 ni adalah darat dengan X kuasa 2. X kuasa 2 darat dengan X kuasa 2 akan dapat X kuasa 4. Dan darat semua. X kuasa 2 darat dengan sifar X, maknanya sifar X kuasa 3. X kuasa 2 darat dengan negatif 1, negatif X kuasa 2. Dan kita tolak. Bila kita tolak, X kuasa 4 tolak X kuasa 4, sifar. Sifar tolak sifar, sifar.
Sifar tolak. Tolak negatif X. Maknanya jadi negatif positif. Jadi positif X kuasa 2. Okey. Lepas tu bawa ke bawah ni. Okay, sebab dia ada 3 kan. Kita bawa ke bawah 3 ni juga. 2 ni jadilah 1, 2, 3. Jadi apa yang perlu kita lakukan dengan X kuasa 2 supaya dapat jawapan X kuasa 2. So kita darab dengan positif 1. So positif 1. 1 darab X kuasa 2. X kuasa 2. 1 darab sifar X. Sifar X. 1 darab negatif 1. Negatif 1. Dan kita minus. Kita tolak. X kuasa 2 tolak X kuasa 2. Sifar. Sifar tolak sifar. Sifar. 1 tolak negatif 1. So negatif positif. Jadi 2. Dah habis dah, tak boleh buat apa-apa. Di sini kita akan dapat satu nilai polinomial. X kuasa 2 tambah 1. Tulis kat depan ni. Tambah dengan bakinya 2. Bahagi dengan pembahagi tadi. X kuasa 2 tolak 1. So inilah hasil yang ni dikenal sebagai proper algebraic fraction, dan ini adalah polinomial. Dan this one, proper algebra, inilah yang perlu kita pergi kepada proses yang pertama tadi untuk jadikan dia proper. Okey, nak jadi proper ni tadi, ni yang kita dapat tadi. Ni. Okey, this one. So kita jadikan dia proper, sama juga bawah ni. X kuasa 2 tolak 1 ni maknanya, ingat tak ni? A minus kuasa 2 minus ni, B kuasa 2 sama dengan A plus B, A minus B. So dapatlah ni. Okay, tak sama kan? Tak sama positif negatif. So ini bukan repeated, ini adalah linear. So pecah kepada A, X tolak 1 plus B, X tambah 1. So guna kaedah yang pertama tadi, sama lagi. Samakan pembawah dia. Bila dah sama, kita boleh buang. Tinggallah 2 sama dengan A, X plus 1 tambah B, X minus 1. Selesai macam yang sama tadi. Masukkan nilai X tambah 1 sama dengan sifar. X tolak 1 sama dengan sifar untuk dapatkan nilai A dan B. Okey, sama dengan pertama tadi. Bila kita kira dan kita dapat B negatif 1, A 1. Gantikan dalam ni tadi. A, B. Tapi ini bukan jawapan akhir. Jawapan akhir mesti tulis dengan lengkap. Di mana polinomial itu pun kena tulis sama. Ini proper dan ini adalah partial. So ini adalah jawapan yang lengkap. Okey. Okay, seterusnya di sini ada beberapa soalan. Okay, para pelajar boleh cuba. Okay, boleh cuba. Okay, tengok dia ada 2 daripada soalan ini merupakan yang belum proper. Okay, ini adalah improper. So yang lain tu guna kaedah biasa. Selesaikan dan hantarkan you punya exercise dalam platform SIDOS. Okay, itu sahaja untuk kelas hari ini. Sekian, terima kasih.